kita kat dalam. Buruk. Cantik. Syah kena buat. Yes. Apa ni? So today, hari ni kita ada jemputan paling istimewa dalam dunia dan alam semesta. Betul. Yes. Kita ada Syah Alia. Okay. So kali ni kita nak main satu game baru. Kita orang tak tahu pun mana band Haikal dapat game ni. Tajuk dia either. Either. Sama ada engkau nak hilang satu. Would you rather? Macam you nak pilih yang ini ke ataupun sambut pilih yang ini? Yes. Betul. Okay. Yes. I boleh berhenti kot host. Okay, so kita nak main dengan Syah. Okay. Jom kita mulakan. Jom kita mulakan. Soalan pertama. Lose your preferred thumb ataupun lose the index and middle finger of your preferred hand. I think adakah I nak hilang yang ini ataupun I nak hilang yang ini? Boleh pilih atau? I rasa I rela lose the index and middle finger kot. Sebab ni nanti nak swipe phone susah. Tak ada. Of course, anak-anak zaman sekarang. Nak selfie nanti? Takkan nak. Saya pilih merah. Lose the index. Wow, kan cakap Adana bukan unik, dia pelik. Tak ramai orang setuju. Tak ramai orang setuju. Tak ramai orang setuju. Semua orang, orang semua nak hilang yang ini. You hilang akal ni. Okay. Okay, soalan kedua. Would you rather have to get around on all fours all the time? Or only make animal? Apa maksud dia tu? Iaitu you kena merangkak sepanjang masa. Animal noises ni terpulang. Kalau setiap masa, susah agak. Yes. Monyet. Ya, kita dah ada zoo dah. Yes. Lembu, monyet dan juga I sanggup buat animal noises. Klik. Ramai orang lebih rela merangkak. Why? Why? Malu yang nak buat bunyi-bunyi. Malu lagi nak merangkak kat dalam badan. Kedek-kedek macam tu kan. Would you rather be able to control atau talk to machines ataupun be able to produce an unlimited amount of electricity? I think be able to produce an unlimited amount electricity. Kenapa rumah you selalu... Rumah you tak ada elektrik ke? Tak, nanti I boleh menjual kat orang. So kalau ada nak, kalau ada nak jual, you rasa dia macam murah? You nak menjual lah, you nak produce. Oh, bijak juga dia ni. Tak sia-sia dia belajar account dekat ni. Dia belajar account. Yelah, I setuju dengan jawapan you. Tapi you? I pilih ni, cakap dengan machine. Sebab dia tak suka cakap dengan manusia. Manusia tu manusia dia macam Adriana. Kita tengok. Ha, see? Ramai orang setuju dengan dia. Tapi kan, nanti tak takut ke kalau korang jalan jalan sikit macam tu? Boleh jadi superhero. La ilah. I boleh join Avengers. Would you rather kill 100 people or be hunted by? Of course lah, I'd rather kill 100 people. Kill. Then be killed. Of course. Siapa nak kena buru? Semua orang nak buru. Kau ingat kita orang rusa? Siapakah yang suka diburu tu? Be a Pokemon trainer or be a zombie slayer? Of course, a zombie slayer! Okay. Pokemon trainer. Apa? Please, guys. Kita bukan ini. Orang tak setuju dengan kita orang, Orang suka Pokemon. Siapa yang 57% ni? Yang sangat weird ni. Ni kan, dia orang malas nak buat kerja kot. Zombie kan nak train. Kena training semua. Ni macam main. Senang lah. Faham? Macam mana tak ramai yang obes? Kata siapa? Fitness tips from siapa? Yes, I tak gelap. Next. Would you rather be an only child and be abused? Ui, kinky ni. A family of ten. Buat apa jadi anak seorang kena daripada dia orang bully as seorang, dia bully yang lain-lain juga. Okay. Weird question. Yes. See, kita dah menang. Mereka bersetuju. Kita bukan rakyat jelata sangat. Soalan sesuai untuk Syah Alia dan juga Adriana. Would you rather have paparazzi follow you around or reveal a different secret about yourself in a weekly newspaper column? I suka paparazzi follow I. Really? Tapi paparazzi pun mesti ada dapat scoop yang... Dia dapat gambar je, dia tak dapat story. At least kalau kita reveal, kita boleh control apa yang kita nak keluarkan. Adana baru bercinta dengan
Oh iyalah, so you sangat control freak ah. You macam nak control apa yang yang you share dengan orang. Okay. I lagi suka kalau paparazzi follow I. Kan? Rasa macam hot. I rasa macam kat Hollywood pakai spek mati hitam. Oh, best pula. Best juga yang tu. Kan, betul orang kejar. Ceritanya dekat Malaysia ni panas dia macam. Betul lah. Berapa lama yang nak duduk dekat luar? Wartawan tak ada yang gigih nak menyorok sesemua kan? Pakai topi ada ada pokok kat Okay, next. Jawapan dia ialah yang ini you punya. Oh, ramai lagi orang suka paparazzi. Of course. Control the emotions of those around you ataupun control the weather. Control the emotions of those around you. Control the weather. I suka weather. Kenapa Adana, you nak control emosi orang? You kenapa? Emosi siapa kau lagi ni? Yelah, kalau orang tengah marah ke, tengah bengang-bengang saya, kan boleh control lah. Jangan. Nanti emosi you tu sendiri pun you tak boleh control. Tak. Kita boleh control weather. Kalau kita control weather tu, kita cakap, oh boleh sejuk hari ni. Syah nak kena kejar dengan paparazzi. Yes! Related! You control weather. Okay, semua interrelated, okay? So, kita control the weather. Tak ramai orang suka dengan kita ramai. Kita semua control freak ni. Kan? Control orang punya perasaan. Boh dia orang ni. Okay, would you rather fight Jackie Chan or fight Jet Li? Jet Li. Jet Li kot. Kesian, Jackie Chan dah tua. Jet Li tak tua. Oh, dah tua eh? Jet Li, you rasa? Nenek. Tak nak, I suka dengan Jackie Chan. Kalau dengan Jackie Chan, dia kelakar. Oh. Kalau you bergaduh dengan dia, ada masa ke dia nak kelakar? Mesti ada Mat Salleh Hollywood mana berlakon dengan dia. Dia kata fight Jackie Chan, bukan fight with Jackie Chan. I boleh fight dengan dia dekat Hollywood. Kalau Jet Li, dia banyak dekat... Okay, faham. Oh, memang Syah ada fikir dari ini. Dari perspektif seorang selebriti. Yes, Jackie Chan dia menang. Have a personal chef ataupun have a personal masseuse? Siapa chef? Eh tak, nak dua-dua boleh? Jangan tamak tak. Dua-dua, please. Personal chef ni, dia macam boleh masak ikut apa yang kita nak. Kurang bila-bila masa? Kurang minyak, anytime, anywhere. Masa. I jarang minta kurang. Semuanya nak lebih. Life is tough. Betul. Kita nak pilih yang mana? Personal pilih chef. Ya Allah. Masus. Ada terfikir dah aku nak minta tolong dia masak. I pilih masus juga sebab chef alah kita boleh pergi kedai makan ke apa. Oh chef betul. Adana suka paksa butler dia masak nugget. Okay. Sebelum dia datang kerja. Tekan cepat. 41. See orang semua fikir pasal perut. Atau kita robis. Pasal badan. Tak pun nak ke? Macam tu lah. For one week, would you rather eat nothing but dog treats or eat nothing but cat food? Cat food, of course. Cat food. Cat food ada yang tuna, salmon. Oh. Dog treats tu yang macam benda kecil-kecil macam cookies dia tulang. Kena gonggong. You kena gonggong je, tak kenyang tau. Ini at least kenyang. Cat food lah. Apa kata survey? Dia suka makan anjing. Suka makan makanan anjing. Mungkin ada rasa meatloaf ke, apa ke, lasagna ke. Ada lah. I tak perlu anjing lah. Dengar tak Syah cakap apa? Bimbus. Bimbo moment for 2 seconds saja. Yes! So kita dah berjaya menjawab soalan either sama ada kami pilih yang ini ataupun kami yang pilih yang ini. Itu so basically kita orang semua berjaya mencapai kata sepakat kecuali Adriana. Dia nak benda-benda yang pelik-pelik. Dia nak makan anjing juga. Dia nak nilai supply elektrik dekat orang lah. Pelik lah, dia unik. Jadi kalau adik-adik, cik adik-adik, awak adik kan? Adik-adik lelaki kat luar rumah sana tu yang nak cari girlfriend yang unik, berlainan. Yang makan makanan anjing. So kita dah 30,000 subscribers, pastikan dia jadi 300,000 dalam masa 7 hari. Yes, make sure. Yes, ajak atuk, nenek, akak, jiran seperti biasa. So lepas tu Adana, lepas kita tu, ada pesanan lagi. Korang jangan lupa, first time ever Buruk Cantik akan keluar TV. Dengan Syah Aliah Ye. Untuk urusan nanti Cik Drama Queen Special. Tapi version Buruk Cantik. So nanti korang boleh nampak YouTube dalam TV. Jangan harapkan kita orang mencarut. Jap. Korang buat apa ni? Saya tak ajak. Siapa ni Jap? Aku tak terlibat ke apa? Abang ni siapa? Nama saya Fadlan. Saya datang jauh-jauh ni. Nak join kita orang ke sana? Nak. Okeylah, kita buruk, kita dia buruk, kita cantik juga. Yes. Okey, kita orang buruk dan dia cantik. Terbalik. Dia buruk, kita cantik. Yes. Tengok malam ni. Okey. Bye. Hey! Buka! Nama
saya kan Shah, so dia panggil saya Shah Yang. Ya Allah. No, perempuan ni dia nak hujah pun tak boleh. Tak, saya nak jawab. Saya nak cakap.